Hai bang, boleh relax? Oh, tengah-tengah bawa. Minyak habis, Mat. Minyak nak habis. Oi, korner dia memang sedap lah. Nasi lemak lu. Member saya kenyal. Jalan agak lembab, tapi corner dia cantik. Top dia tapi kena pulas lah, tarik habis lah, baru dapat dia punya ujung. Hujan, Mat. Hujan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Aduh, kena sekat lah pula. Hai bang, boleh relax? Ini kat shopping mall ke? Aduh, bagi lah separuh kan. Boleh ada kerja ke? No, orang ramai. Lepas tu boleh pula duduk santai-santai, jalan-jalan tu. Nunggu tahan kau layar cepat, panas. So, untuk video kali ni, kenapa Bukit Fraser? Kenapa Bukit Fraser menjadi pilihan untuk test Modenas Elegan EX ni? Satu, sebab dia kawasan berbukit lah. So kita nak test dia punya top, dia punya power. Adakah mampu untuk bawa berat dekat 200 kg ni, bawa ke atas bawa naik bukit, adakah mampu? Dan yang kedua, daripada segi dia punya suspension, suspension dan juga tayar, dua tu main peranan lah untuk tunggangan seharian kita. So aku rasa benda tu penting dan aku patut kongsikan dengan apa semua pasal suspension dan juga tayar. So kita akan test dekat Bukit Fraser lah. No, tengah-tengah bawa. Minyak habis, Mat. Minyak nak habis. Tak habis lah, nak habis. Tadi ada 2 bar, tak tahu dah berkelip. Aduh, terpaksa lah buat slow sikit. Memang kelewatan dah begini cerita dia. Tak apalah, kita dah slow. Nanti dah keluar mat ni, nanti kita isi minyak. So kita isi minyak lu. Patutnya nak isi dekat tempat review, tapi memandangkan dia dah start berkelip, aku pun tak berani, tak tahu sejauh mana boleh pergi. So kita isi lu. 95 sudah. Bismillah. So tempat minyak dekat bawah ni kat tengah-tengah ni. So aku rasa Allah Akbar. Allah Akbar. Allah. Licin, Mat. So kapasiti minyak ni 14 liter tak silap aku. Okey. So dalam RM30 juga. Ini kalau tak cepat-cepat lap ni, berkicap ni. So jom, dapat 9 liter, 9.7 liter, RM20 So jom kita teruskan perjalanan. Hari ni ada 2 orang ke 3 orang, aku tak sure. Kita tengok lah. Okey, so dah sampai. Ada Syazwan seorang lagi seorang kali. Itulah. Sorry lambat. Okey, so jom kita santai-santai layan korner Ulu Yam. Ini tak ramai orang, biasa-biasa saja. So untuk aku boleh panggil first stage lah. Ulu Yam ke KKB ni memang long corner lah. So kita layan. Macam mana motor ni bawa aku lah. Aku lagi berat pada motor ni. Motor ni lagi berat pada aku. So kita tengok. Harap-harap dipermudahkan segala perjalanan hari ini. Oi, terus naik bukit. Ya. RPM 7. Oi, corner dia memang sedap lah. Keadaan jalan lembab, semalam hujan ni. Santuy-santuy saja bosku.
Banyak kereta pula. Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime, that's the only way to climb. We gon' make it in our prime, signing on the dotted line. Cashing checks left and right, that's the way I'm living life. I feel alive when I got a goal in sight. Chip away, I gotta fight, ain't nobody else in sight. Man, I think I see the light, yeah, that shit is so bright. Follow me, I got the guide, see you on the other side, son. Ain't nobody know what I've been through. Ain't nobody know what I can do. I'm ready to go into battle. I'll put on a show, razzle dazzle. I'm about to take off, never gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. No, I'm about to take off, never gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. So get out my way, I'm here to stay. You can try another day, yeah. Cause I love the taste of winning the race. Gold medal, first place, yeah. Never gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. Gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. Never gonna stop. So power untuk mendaki ada, boleh aku boleh cakap dia linear tapi orang kata kena pulas habis. View orang Minang. So kita makan dulu, kita makan dulu, sarap dulu. So nanti kita sambung balik. Jom, ciao. Nasi lemak dulu. Member saya kenyang. Diet katanya diet. Diet bos. Aku buka tak apa. Kau simpan dulu. Kau simpan je lah, aku buka tak apa. So jom, kita nak gerak dah. Alhamdulillah settle, selesai makan. So kita ke Fraser Hill, makan pun dah kenyang. So jom. So jom, ada seorang ni member dia dah sampai dekat area KKB tu, empangan tu. So jom kita ambil dia. Bismillahirrahmanirrahim. Few moments later. Jalan agak lembab tapi corner dia cantik. Kita berhenti depan tu, setting kamera untuk 360 lah. Aku nak tunjuk kat apa semua ni yang apa orang kata dia punya kenimbelan menghadapi apa orang kata corner-corner berliku dekat area Fraser Hill. Tapi mungkin tak lama lah, kejap juga. So jom. Aku duduk atas mounting ni, harap-harap mounting ni tak ni lah. Oh sakit jubuk demi view. I gotta stay awake, stay alive. It's all on me to find a way to make it in life. Have to believe or else the pain will take all the fight right out of me. So I just lay awake, late at night, thinking of things that I can do to make progress. It's all in the process, train the subconscious. That shit works, I promise. So take what you need, no breaks, hit the speed. Don't save anything, don't waste all you could be. I'll do it right, I'll do it wrong. I'm gonna fight, I'm gonna be strong. I wanna fly before I'm gone. I'm gone. I wake up, I'm possessed. I just wanna be the best, fly above all the rest. Not enough, what is next? Feel the blood in my chest, let it pump until I'm dead. I wanna feel alive, I've got this inner drive. Ain't working 9 to 5, I'll be working 9 to 9. I'm living double lives, I work hard in the light. Been rocking late at night, I'll live like this until I die. I'll do it right, I'll do it wrong. I'm gonna fight.
So apa macam? Nimble tak nimble? Nimble tak nimble geng? Ini dia Modenas. Boleh lain corner geng. Tapi jangan push lah, tayar sanded mat. Okey, daripada segi power, ni dah start mendaki. Power dia okey. Daripada power, aku boleh cakap top dia ada, tapi kena pulas lah, tarik habis lah, baru dapat dia punya ujung. Kalau tak, berkicap juga. So far power okey lah. Kena tinggalan ni tadi, puluh belakang hitam pula lama hilang mat. So kita slow lah. Layan, santai. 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 Santai aja. Member tunggu. Dia punya low RPM pun aku boleh cakap ada power lah. Walaupun tak se-agresif mungkin skuter-skuter 150cc yang satu silinder kan. Bila pulas bang, jangan bang. Bahaya mat. Aku suka betul lah corner dia ni. Memang lazat. Braking padu, corner padu. Dia bukan padu apa, dia padu sebab stabil tau. Dia stabil berat dia stabil lah, boleh bawa. Sedap lah. Tayar ni kalau tukar ni lagi mantul. Syazwan hilang daripada radar Dia punya confident dengan all-in tu memang terbaik lah. So kalau abang nak tengok dia layan all-in, terima kasih bang. Mantap. Bagi laluan macam tu lah baru betul. Tengok depan kosong, bagi laluan. Bagi signal supaya kita boleh motor dengan aman. Another 500 meters sampai dekat Bukit Fraser. So jadi kita bergambar dekat itu menara jam. Ini kabus-kabus tabal mewarnai anda punya TV sekarang. Puluh belakang kereta saja nak laju pun tak boleh. Ini banyak basah. Cuaca gerimis mengundang. Hujan mat, hujan. Kita minum dulu, sejuk mat. Pasal double stand dulu. Ya, kita minum dulu. Lepas tu jadi kita turun. Rasanya nak pergi ayat terjun. Tengoklah macam mana kalau sempat. ATM ada kat depan tu, kat rombok tu ada ATM. Rombok tadi Dia kan apa tu? kan mamak tu. Kan ada tadi yang aku tunjuk mi goreng tu. Dia ada jalan ni atas bukit tu. Tapi tu Makan ringan-ringan ke makan berat? Jaga saya ambil. Jaga saya ambil kat.